idea ini berjaya untuk menjadi realiti. Nampak? Dengan sekelip mata sahaja, orang tak terbayang bagaimana negara Yahudi yang dahulunya tak pernah terfikir pun oleh orang lain. Sebab orang-orang Yahudi sendiri berada di berada di tempat, di negara-negara Eropah, di Asia pun ada, di negara Arab. Tapi dengan sekelip mata, Allah jadikan negara ini wujud. Dengan sekelip mata, Orang tak terbayang pun perkara ini boleh berlaku. Inilah maksudnya illa bihablim minallah. Kecuali dengan tali Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan kongsikan bersama anda ayat Al-Quran yang membicarakan tentang masa hadapan bumi Palestin. Sebenarnya ayat ini adalah gabungan kepada ayat semalam yang saya kongsikan kepada anda di mana ayat itu juga menceritakan tentang masa hadapan bumi Palestin melalui surah Ali Imran. Dalam ayat tersebut saya kongsikan kepada anda bagaimana ia adalah prinsip yang perlu dipegang oleh orang Islam. Dan prinsip ini kita dapat lihat secara mata kasar, secara realiti orang Palestin sedang memegangnya. Apakah prinsip tersebut? Allah berfirman, "Lain yadurrukum illa adha." Orang-orang Yahudi ini lain tidak selama-lamanya yadurrukum dapat memudarat kamu illa adha kecuali dengan kesakitan. Apakah maksudnya? Secara ringkasnya di sini adalah Walaupun orang Yahudi Mereka ini sangat teruk menyerang umat Islam Mereka ini sangat selalu menyerang umat Islam Memudaratkan Islam Ataupun cuba untuk menghapuskan Islam Cuba untuk melemahkan Islam dan sebagainya Tetapi segala usaha ini Segala tindakan ini Tidak akan boleh berjaya Dan kesannya hanyalah menatijahkan Ataupun kesannya hanyalah ada ataupun dengan bahasa Melayu kesakitan apa maksud kesakitan di sini ia bermaksud kesakitan luaran sahaja ia mungkin kita boleh katakan kesakitan emosi ataupun melibatkan nyawa umat Islam sendiri tetapi semua itu tidak menatijahkan terhapusnya perjuangan yang ada dalam kalangan umat Islam. Kita lihat pada hari ini, orang pilih sangat teruk mereka kena. Mereka telah melalui pelbagai peperangan. Hari-hari mereka rumah mereka dibunuh, mereka sendiri ditangkap, anak-anak mereka ditangkap, dibunuh dan sebagainya setiap hari. Tetapi adakah mereka punya perjuangan bagi membebaskan bumi Palestin telah terhapus? Tidak dan Allah samalah lagi ayat apa itu wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar dan apabila orang-orang Yahudi mereka menyerang kamu mereka akan lari bertaburan thumma layunsarun dan mereka ini tidak akan dibantu Maksudnya apa di sini? Maksudnya apabila umat Islam telah berjaya membina generasi seperti generasi Umar Al-Khattab, generasi Salahuddin Al-Ubi, generasi para sahabat, orang Yahudi ketika mereka serang umat Islam ketika itu, mereka akan lari bertaburan dan mereka ini tidak akan dibantu. Tidak akan dibantu oleh orang mereka sendiri dan tidak akan dibantu oleh negara-negara yang sebelum ini membantu mereka. Kita akan cerita syarah panjang tentang perkara ini di Sepuluh yang eh, ditafsir di, di surah Al-Israq insya insyaAllah Pada hari ini saya ingin kongsikan ayat yang begitu penting bagi kita Untuk kita fahami dengan baik Bagaimana ayat ini menceritakan secara ringkas Sejarah Bani Israel Daripada zaman dahulu Sepanjang zaman Sehinggalah ke zaman sekarang Bagaimana mereka berjaya Untuk mendirikan sebuah negara yang kuat Dan juga dibantu oleh negara-negara barat Dan juga Amerika Syarikat Allah berfirman dalam Al-Quran duribat alaihimud dhillah aina ma mereka ini duribat alaihimud dhillah ditimpakan kehinaan aina ma di mana sahaja mereka berada apa maksudnya di sini para ulama mufassiri mengatakan ayat ini bercerita tentang yahudi di mana sahaja yahudi ini berada aina ma di sepanjang zaman kebanyakannya mereka ini ditimpa kehinaan sebab apa mereka ditimpa kehinaan? Sebab perangai mereka, sebab karenah mereka, sebab tindakan mereka terhadap para nabi, para rasul dan juga wahyu dan, dan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat kembali pada zaman Nabi Yaqub alaihi salam, generasi pertama Bani Israel. Ni generasi yang pertama. Kita lihat bagaimana tindakan adik-beradik Nabi Yusuf alaihi salam apa yang mereka lakukan? Mereka mempunyai hasad dengki yang kuat terhadap Nabi Yusuf AS. Mereka bahkan cuba untuk membunuh Nabi Yusuf AS. Mereka tipu ayah mereka iaitu Nabi Yaakob. Seorang Nabi, seorang Rasul mereka tipu. Ini adalah generasi yang pertama. Kalau kita tengok generasi-generasi seterusnya, Zuri Nabi Musa AS Dalam Al-Quran sendiri dia ceritakan banyak kali tentang karenah-karenah Bani Israel Bagaimana mereka ini lawan perintah Nabi Musa AS Mereka menghina Nabi Musa AS Ketika mana sebagai contoh berlaku satu pembunuhan dalam kalangan Bani Israel Mereka meminta bantuan daripada Nabi Musa untuk membantu mereka Bagaimana nak selesaikan masalah pembunuhan ini? Kita tak tahu siapa yang bunuh. Nabi Musa kata apa? Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqarah. Allah menyuruh kamu untuk menyembelih seekor lembu. Mereka rasa pelik. Bagaimana untuk selesaikan masalah pembunuhan dengan menyembelih seekor lembu? bahkan mereka hina lagi qalu atattakhiduna huzwa adakah kamu ingin menjadikan perkara ini satu mainan qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin aku berlindung kepada Allah dari menjadi orang-orang yang jahil itu jawapan Nabi Musa qalu du'u lana rabbak Nabi kau Nabi Musa kata apa berdoalah kepada Tuhan engkau seolah-olah Tuhan Nabi Musa adalah bukan Tuhan mereka dan Nabi Musa terus menerus memberikan wahyu-wahyu Allah menceritakan jenis-jenis lembu tersebut, sifatnya, warnanya dan semua ini berlaku disebabkan Nabi Musa kaum Nabi Musa masih terus menerus bertanya tentang lembu tersebut. Apabila telah banyak wahyu yang telah diberikan kepada mereka, mereka kata apa? Qalul anajit bil Sekarang baru kamu beritahu kebenarannya. Nampak ini adalah sikap Bani Israel yang mana mereka berasa angkuh terhadap uh, nabi mereka yang diutuskan. Itu Nabi Musa yang mana Nabi yang telah menyelamatkan mereka Selama beratus-ratus tahun Pendasan dan juga kezaliman Fir'aun terhadap mereka Apa bentuk kezaliman Fir'aun? Yuzabihuna abna'um wa yisahyuan nisa'ahum Anak-anak lelaki Bani Israel ini Mereka ini dibunuh Dan dibiarkan anak-anak perempuan hidup Supaya apa? Supaya Bani Israel ini kekal dalam keadaan hina Sebab apa hina? Sebab mereka tak ada orang lelaki mereka tak ada kekuatan yang boleh menyelamatkan ataupun melindungi mereka. Dan juga dalam ayat yang lain, وَجَعَلَ أَهْلَهَا hasyiah Dipisah-pisahkan Bani Israel supaya dalam kalangan mereka berperang. Dalam kalangan mereka sentiasa ada isu-isu konflik. Dan semua ini dilakukan supaya apa? Supaya Bani Israel dalam keadaan hina, dalam keadaan lemah. ذُرِبَةَ عَلْهِمُ ذِلَّهِ Dan orang Bani Israel ini Allah kata apa? Mereka ini sepanjang zaman ditimpakan kehinaan. Itu zaman Nabi Musa AS. Kalau kita pergi lagi zaman seterusnya, Nabi Yahya, Zakaria, Nabi Isa. Bagaimana Nabi Isa ini, mereka dikejarkan oleh orang-orang Yahudi. Dan mereka ini cuba untuk membunuh Nabi Isa AS. Tapi Allah selamatkan mereka. Kalau kita lihat juga bagaimana cerita tentang Sayyidatina Maryam. Ha? Maryam, seorang wanita yang suci oleh Allah yang yang disucikan oleh Allah Subhanahu taala dalam al-Quran. Bahkan ada surah tentangnya dengan namanya Maryam dalam al-Quran. Tapi kita lihat bagaimana orang-orang Bani Israel ini menghina Maryam alaihi alaihi salam. Itu kisah Maryam dan juga nabi-nabi pada zaman dahulu. Terhadap nabi kita juga Ya, ha, kalau kita lihat bagaimana Bani Israel ini Mereka cuba untuk membunuh Nabi Muhammad SAW Mereka berikan satu makanan yang ada racun lah, Kemudian dibiarkan Nabi Muhammad SAW makan Mereka cuba untuk campakkan sebuah batu yang besar Ke atas kepala Nabi Muhammad SAW dan mereka cuba untuk membunuh para sahabat dan mereka berjaya pun untuk membunuh beberapa orang sahabat menyebarkan berita palsu malahkan mengadakan kerjasama dengan Quraisy musyrikin supaya kerajaan Islam Madinah dihapuskan ini adalah kerja-kerja ataupun tindakan-tindakan orang Yahudi apabila utusnya Nabi Muhammad SAW kemudian apa yang mereka kena kesan daripada tindakan mereka mereka ini dihukum mereka ini dihalau keluar daripada bumi Madinah mereka ini dibunuh seperti beberapa kabilah uh, bah, uh, Yahudi yang berada di Madinah sebab itu Allah kata duribat alihimu dhillah mereka ini ditimpakan kehinaan aina masuqifu di mana sahaja mereka berada dan kalau kita lihat Zaman seterusnya Apabila Bani Israel ini berada di bertaburan di seluruh negara Dan kalau kita lihat mereka ini banyak berada di negara Eropah Banyak di negara-negara Arab, di Asia dan sebagainya Dan kita lihat kalau kita baca sejarah Kenapa adanya orang-orang Yahudi orang-orang Eropah ini membenci orang Yahudi. Kenapa ada ni sentimen antisemite membenci orang-orang Yahudi? Kenapa? Sebab orang-orang Yahudi ini mereka ada sikap-sikap mereka yang dia tidak dia tidak disukai oleh orang lain. Antaranya apa? Antaranya mereka ini tidak suka bergaul dengan masyarakat luar. Mereka menganggap diri mereka kalau mengikut bacaan kitab mereka sendiri sebagai Syabul Mukhtar, sebagai sebagai bangsa yang diangkat oleh Allah sendiri, sebagai bangsa yang di, di, di dikatakan kekasih Allah anak-anak Tuhan dan sebagainya dan mereka menganggap bangsa selain daripada bangsa Yahudi kena sujud kepada mereka kena hormati mereka kena angkat mereka sebab inilah dan juga sebab-sebab yang lain antaranya monopoli ekonomi dan sebagainya mereka ini menjadi sebuah kumpulan yang digelar sebagai orang-orang Yahudi dan mereka ini dibenci oleh orang-orang Eropah. Jadi sebabkan teruk sangat keadaan mereka sebagai pelarian, dikatakan mereka ini uh, the dead living man. Maksudnya mereka ini hidup dekat mana-mana pun macam orang mati. Uh, sebab dekat mana-mana sahaja mereka ditimpa kehinaan. Memang betul Allah kata, beri baca alih Mereka ini ditimpakan kehinaan. Tetapi adakah ini selama-lamanya? Tidak. Sebab, sebab tu kita sambung lagi baca yang ayat yang kita sedang baca sekarang. Duri baca alimuzillah ayna masuqifu illa kecuali maksudnya berlaku pengecualian bihablim minallah kecuali dengan tali Allah maksudnya apa kat sini maksudnya dengan tali Allah dengan bantuan Allah mereka ini dapat keluar daripada kehinaan mereka apa yang berlaku kalau tengok realitinya kita lihat bagaimana orang-orang Yahudi di Eropah ini mereka ini dah tak tahan dengan senti sentimen anti-Yahudi anti-Semite jadi mereka ini mula ber, Uh, melakukan istimewa melakukan apa perhimpunan orang-orang Yahudi dan antara perhimpunan yang berlaku Adalah perhimpunan yang berlaku di Switzerland dan timbullah idea untuk menjadikan ataupun untuk memilih sebuah negara yang mana negara tersebut khusus untuk orang Yahudi dan negara itu bukanlah negara ada orang ke tak ada orang dia tak kira tapi dia nak juga negara tu dan mereka pilih orang uh, negara Palestin dan idea ini eh uh, ini dipilih oleh ataupun dibawa oleh Theodor Herzl maka di situnya bermula dengan idea zionisme dan kita lihat idea ini tak lama pun dia dicanangkan ataupun di, di, dicadangkan selepas berapa puluh tahun idea ini berjaya untuk menjadi realiti Nampak? Dengan sekelip mata sahaja Orang tak terbayang bagaimana negara Yahudi Yang dahulunya tak pernah terfikir pun oleh orang lain Sebab orang-orang Yahudi sendiri Berada di berada tempat Di negara-negara Eropah Di Asia pun ada, di negara Arab Tapi dengan sekelip mata Allah jadikan negara ini wujud Dengan sekelip mata kan? Orang tak terbayang pun perkara ini boleh berlaku Inilah maksudnya Illa bihablim minallah Kecuali dengan tali Allah Ia berlaku Kemudian sambungan ayat seperti itu wahablim minan nas dengan juga tali manusia. Apa maksudnya? Maksudnya kita lihat bagaimana negara haram Zionis ini mereka boleh wujud dengan bantuan-bantuan orang-orang luar, bantuan manusia-manusia yang menyokong mereka ataupun yang membenci mereka. Tetapi dengan cara memberi bantuan kepada mereka sebagai contoh negara-negara Eropah ni mereka dah tak suka dengan orang Yahudi maka mereka hantar orang-orang Yahudi ini sebagai pelarian pergi ke bumi Palestin mereka sediakan kapal yang besar mereka sediakan duit dan sebagainya supaya orang Yahudi keluar daripada negara-negara keluar daripada negara-negara Eropah dan selain daripada itu, negara-negara barat ini juga sejak dahulu lagi atau ini British Mereka memang menyokong sangat kewujudan negara haram Zionis Mereka memberikan kapal terbang, mereka memberikan kereta kebal, mereka memberikan senjata-senjata yang canggih Sebab itu kita lihat dalam perang Nakba dengan mudahnya negara haram Zionis tenteranya dapat membunuh tentera-tentera Arab Dan kita bukan cakap negara-negara barat sahaja illa bihabli minan nas kecuali dengan tali manusia ini termasuk jugalah dalamnya negara-negara Arab sendiri. Kalau kita lihat bagaimana ikhwan Muslimin ada tentera mereka di Mesir dan mereka ini bersedia bila-bila masa sahaja angkat senjata tembak orang Yahudi bagi membebaskan Palestin dan mereka juga ada uh, training daripada general-general Empire Ottoman yang dahulu tetapi sebabkan kerajaan Mesir kat situ berkomplot dan juga menghalang tentera ikhwan muslimin bagi meneruskan perjuangan mereka maka rancangan tersebut tidak berjaya tapi apa yang saya ingin sampaikan kepada anda di sini adalah illa bihablim minan nas kecuali dengan tali manusia yang membantu negara, -negara Zionis negara US negara-negara barat dan dengan negara-negara Arab dan sampai hari ini kita lihat Benda itu masih lagi berlaku. Dan ketika kita bercakap tentang US, US sejak tahun 1960-an, 1970-an lagi, setiap tahun hari ini mereka memberikan berbilion US dollar kepada negara haram Zionis. Sebab apa? Wallahu ta'ala alam. Ada faktor politik, ada faktor penyokong-penyokong dari segi blok-blok politik dan sebagainya. Wallahu alam. Tetapi benda ini Allah mudahkan. Allah mudahkan tak terbayang akal bagaimana setiap tahun berbilion US diberikan kepada negara macam ni apa untungnya negara uh, Amerika apa untung rakyat Amerika sendiri eh, tetapi benda ini berlaku supaya supaya menjadi ujian kepada kita adakah kita benar-benar bersedia untuk melawan musuh yang ada di hadapan kita yang sedang menjajah bumi Palestin. Kalau kita lihat illa bihablin minannas juga dalam kalangan negara-negara Arab. Bagaimana mereka ini yaqulu nabi afwahim mereka ini berkata di mulut mereka amanna mereka ini berkata di mulut kita ni beriman mereka bina masjid besar-besaran dan mereka di dalam kalangan orang-orang yang pakai kopiah orang yang baca Quran dan sebagainya tetapi dalam masa yang sama mereka ini juga berkomplot untuk bersama dengan negara haram Zionis menjajah bumi Palestin menyeksa orang-orang Palestin dan hari ini benda ini masih berlaku dan jelaslah ayat ini Adribat alihimu dhillah Aina ma thuqifu illa bihabli minan nasu Habli min Allah Ayat ini berlaku ketika ini Dan apabila saya ceritakan kepada anda tentang tadabur ayat ini Kita dapat lihat seolah-olah ayat ini diturunkan pada hari ini Seolah-olah ayat ini betul-betul berlaku secara realitinya Inilah hebatnya Al-Quran Al-Karim Dia menceritakan masa hadapan Jadi Semoga ayat ini menjadi inspirasi ataupun pengajaran buat kita supaya kita betul-betul bersedia bagi menghadapi musuh Allah Subhanahu wa taala kita jumpa esok assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh